tree behind your house, huh? Got the spirit of the Puntiana. Puntiana can fit onto the trunk, huh? Control the Puntiana, huh? Then you can ask her to do anything you want. Kau ingat itu senang ni kerja, kan? Kau tahu tak itu nak buat kerja tu? Kau 12 malam tahu tak? Tepat kau 12 malam. Itu cuma orang tak tahu, tiap-tiap kali kalau ada benda pelik, bunyi pelik, mesti datang daripada rumah Rahimah. Aku ada terima macam-macam aduan daripada orang kampung. Dah heboh satu kampung. Macam-macam bunyi yang pelik-pelik kat rumah kau ni.